العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الحمد لله kita insyaAllah pada malam ini dapat bertemu dan kita meneruskan perbincangan dan juga pengajian ekonomi Islam. Dan malam ini insyaAllah kita akan berbincang berkenaan dengan bagaimana Islam meningkatkan kuasa beli di dalam negara dalam sistem ekonomi yang tersendiri. Bagaimana Islam meningkatkan kuasa beli kuasa beli rakyat dalam negara dalam sistem ekonomi yang tersendiri. Jadi saya ingat tahun itu kita dah bincang sedikit berkenaan dengan bagaimana sebenarnya Islam mementingkan meningkatkan kemudahan perhubungan perjalanan dengan target sifarkan kos perjalanan sebagaimana telah kita bincangkan semua daripada ini. Dan malam ini ada kaitan dengan benda yang sama juga yang kita akan fokus berkenaan dengan bagaimana Islam meningkatkan kuasa beli dalam sesebuah negara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kuasa beli ini satu benda yang sangat penting. Tanpa kuasa beli, dia tak akan wujud ekonomi. Tanpa kuasa beli, dia akan melemahkan dan hatta tak mustahil kita boleh sebutkan sebagai tak wujudnya ekonomi tanpa ada kuasa beli. Bagaimana pentingnya kuasa beli? Penting kuasa beli ini sebab tanpa kuasa beli, dia tak akan ada production, dia tak akan ada barang, dia tak akan ada servis tanpa kuasa beli. Sebab manusia ini secara semula jadi Allah jadikan. Setiap seseorang mereka adalah penyumbang kepada ekonomi masyarakat. Contoh senang kita ambil atas tanpa tubuh kita. Baju kita cukup kita ambil. Kita seorang tak boleh siapkan baju. Daripada benang kita nak tanam kapas sebagai contoh. Kalau kita yang tanam kapas, kemudian tunggu dia keluarkan buah kapas, buah kapas tu pula kita nak proses jadi kapas, kapas tu pula nak jahit jadi benang, daripada benang pula nak jadikan pakaian, dan daripada pakaian pula perlunya butang yang perlu orang kata proses daripada awal balik menjadikan. Kalau seorang nak siapkan satu baju pun mustahil. Jadi sebab itu setiap seseorang dia ada sumbangan produk di sini. Ada orang yang pertama dia kena tanam kapas, pokok kapas. Orang yang kedua ambil buah kapas, proses jadi kapas. Daripada kapas pula disulam jadi benang. Daripada benang pula dikait jadi kain. Kain pula ada orang yang bahagian potong, kerak, sambung akan jadi baju. Maknanya kita tengok dalam satu baju sahaja bukan seorang yang involved tapi ramai yang involved. Ini sebenarnya yang dinamakan sebagai masyarakat madani oleh Ibnu Qayyim. Maknanya seorang tak boleh berekonomi melainkan mesti ada gabungan. Itu kalau kita ambil baju. Dalam badan kita juga ada cermin mata, ada kasut. Kemudian kita pula perlukan makanan, kita perlukan rumah. Maknanya cuba kita gambarkan kita seorang memerlukan kepada ramai orang untuk mereka menyumbang kepada keperluan kita sehari-harian. Untuk hatta siapkan satu barang pada tubuh kita pun kita memerlukan kepada ramai orang. Itu pentingnya kerjasama gabungan usaha manusia untuk wujudkan ekonomi. Jadi sekarang bila kita nampak macam tu, kita faham sebenarnya setiap orang yang mengeluarkan yang mengeluarkan produk, dia tak akan keluarkan produk melainkan
mesti ada orang yang membeli. Orang tak akan buat kerja kalau tanpa ada bayaran. Tak ada orang buka restoran kemudian bagi orang makan free. Tak ada orang tanam pokok kapas kemudian buah kapas beri percuma untuk orang proses jadi kapas. Tak. Tabiat yang Allah jadikan kepada setiap manusia, dia mesti ada imbalan, mesti ada bayaran. Tabiat. Ada bayaran, baru produk tu wujud. Tak ada bayaran, produk tu tak wujud. Maknanya kalau kita buka restoran, orang masuk. Sebab apa orang masuk dan kita sediakan makanan, sediakan nasi, sediakan lauk? Sebab orang masuk, dia akan bayar duit. Cuba kita bayar kalau 10 orang masuk, tak bayar duit. 10 hari masuk, tak bayar duit. 10 bulan masuk, tak bayar duit. Apa berlaku? Confirm kita akan betul kedai. Kerana orang bayar, maka kita akan betul. Kita siapkan makanan, kita berusaha siapkan supply makanan, lauk, nasi dan seumpamanya. Maknanya kalau tuan-tuan gambarkan di sini ialah betapa penting pembayaran dalam kehidupan kita, baru akan wujudnya produk. Tanpa bayar, kita tak akan buat servis. Tanpa bayar, kita tak akan kerja repair rumah orang. Tanpa bayar, kita tak akan buat construction. Tanpa bayar, kita tak akan buat baju. Tanpa bayar, kita tak akan buat banner. Mesti bayar. Maka bayar-bayar itu adalah apa yang disebutkan sebagai kuasa beli. Ha? Kuasa beli. 10 orang rakyat dalam sebuah negara sebagai tentu. Seorang sahaja yang mampu membeli, sedangkan ada 10 supplier. Seorang jual rumah, seorang jual kereta, seorang jual pakaian, seorang jual jual tumbuh-tumbuhan, ya, yang kelima jual buah sebagai contoh. Tapi bila mereka jual, seorang sahaja yang mampu membeli, bermakna barang dia tak laku. Bila barang tak laku, esok dia tak akan buat production, menjadikan negara itu ekonominya lemah. Tapi kalau setiap orang buat barang, setiap orang membeli barang dan mampu membeli, maka pada masa itu dia mewujudkan ekonomi yang baik. Seorang buat rumah, jual, laku sebab 9 orang mampu membeli. Yang kedua, buat kereta, laku sebab apa 9 orang baki mampu membeli. Yang ketiga, jual buah-buahan, buat kebun, bila jual buah, laku sebab apa laku sebab 9 orang mampu membeli. Maka dalam negara tu ada pelbagai produk. Yang ni supply orang ni, orang ni supply orang ni, kenapa? Perlunya ada kuasa beli. Jadi kalau ada 10 orang, tapi yang mampu membeli hanya seorang, negara itu lemah. Sebab apa lemah? Sebab barang tak laku, bukan orang tak nak beli, tapi orang tak mampu membeli. Maka di sini dia menunjukkan kelemahan ekonomi bila mana rakyat tidak ada wang dan rakyat tidak mampu membeli. Sebab itu dunia sebenarnya sangat mengambil berat tentang kuasa beli. Macam-macam negara buat dengan pelbagai formula, termasuk antaranya menetapkan kadar gaji minimum. Sebab apa kadar gaji minimum? Supaya rakyat ada gajinya cukup untuk nak makan, cukup untuk membeli barang keperluan, menjadikan supplier-supplier bila jual barang, maka ada barang tersebut laku. Bila laku, dia ada untung. Untung itu kerajaan akan dapat. Itu dia punya pusingan ekonomi dan keuangan yang menunjukkan kepada kita bahawa penting kuasa beli yang ada. Itu saya ambil satu sudut. Satu sudut yang lain, dia panggil circulation of liquid asset ataupun disebutkan sebagai velocity of money. Duit dia mesti bergerak. Kalau duit tak bergerak, ekonomi akan lemah sebab majoriti akan berlaku kelemahan kuasa beli. Contohnya nak ambil, kalau kita rakyat ada 10 orang. 10 orang ni ada sejuta-sejuta seorang, menyebabkan dalam negara itu ada 10 juta. Sepatutnya kalau sejuta seorang, orang ni jual rumah, laku sebab apa? 9 orang mampu beli. Orang ni jual kereta, 9 orang laku beli.
tak mampu beli. Orang ni jual buah durian walaupun RM50 sekilo, laku sebab apa? 9 orang mampu membeli. Okey. Bila begitu pada setiap bisnes jalan. Sebab semua orang mampu beli. Tiba-tiba duit dia mengalir lekat dekat seorang je. Seorang ada 10 juta tapi 9 orang tak ada duit. Apa berlaku? Dia menjadikan ekonomi lemah sebab apa? Sebab bila seorang jual kereta laku sebuah sahaja, sepatutnya 9 buah. Sepatutnya 10 buah. Laku sebuah sebab berlaku sebuah sebab 9 nakkan kereta tapi tak ada duit. Sebab duit saku dekat seorang. Yang ni pula bila jual rumah tak laku. Sebab apa tak laku? Sebab seorang sahaja yang ada duit 10 juta. 9 orang lagi tak ada duit. Menyebabkan barang tak laku. Akhirnya ekonomi lemah sebab duit berkumpul dekat seorang. 9 orang tak ada duit, maka menyebabkan ekonomi lemah. Sebab itu dalam Islam, kumpul duit tanpa belanja dosa besar. Alladzina yakrizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiquna fabashshirhum bi'adzabin alim. Orang-orang yang menyimpan emas dan perak, maknanya dia simpan duit dinar, duit emas, tak belanja. Dahlah dia tak belanja, zakat pun tak keluar. Maka Tuhan kata, sampaikan kepadanya berita gembira, mereka akan kena azab yang teruk pada hari kiamat. Maknanya dalam Islam, simpan duit tak keluar, maka dia akan menjadikan ekonomi itu lemah. Dan dalam Islam, hukumnya dosa besar sebab dia merosakkan ekonomi secara sejarah. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, duit ni kalau kita tengok, benda yang tak paling tak guna pada hakikat. Sebab apa saya kata begitu? Sebab contoh kita ambil, kalau kita lapar pun, kita ada duit 10 juta tapi makanan tak ada dalam negara kita, adakah kita boleh makan duit itu dan jadikan kita kenyang? Tak boleh. Kalau kita rasa boring, dalam negara kita ni tak ada orang supply kenderaan, tak ada orang supply kapal terbang. Sebab apa? Sebab supply pun tak laku, menyebabkan tutup. Kapal terbang tutup, kedai kereta tutup. Tapi kita seorang ada duit banyak. Kita ada 10 juta, orang lain tak ada juta. 10% pun tak ada. Menyebabkan tak ada orang nak jual kereta, tak ada orang nak nak sediakan servis kapal terbang. Maka kalau itu keadaannya, adakah bila kita boring nak berjalan, adakah kita boleh hilang boring dengan tengok duit? Tak boleh. Adakah duit tadi kita naik atas boleh bawa kita ke tempat? Tak boleh. Jadi sebab itu duit ni sebenarnya tak ada. Dia tak ada makna. Duit ni dia akan bermakna, dia akan berguna bila dia bergerak. Bila dia bergerak, contohnya saya keluarkan duit daripada poket saya, saya bagi dekat Ahmad Maju. Dengan sebab duit itu poket saya masuk ke poket Ahmad Maju, baru dia akan masak nasi, dia akan buat nasi berani dan jual. Kenapa dia berlaku? Sebab duit itu bergerak, poket saya masuk poket dia. Bila masuk poket dia pula, dia perlukan beras. Bila Acong pula hantar beras ke kedai dia untuk dia masak jadi nasi berani. Jadi benda tu boleh berlaku. Bila mana Ahmad Maju tadi, dia ambil duit poket dia yang saya beri tadi, dia beri pula kepada Acong. Acong bila dapat duit tadi, baru dia akan hantar beras. Acong pula ambil daripada Pak Mak kat kampung yang tanam beras. Pak Mak tak akan tanam beras kalau Acong tak bayar duit. Jadi maknanya duit itu bergerak dari poket saya ke poket Ahmad, kepada poket Acong, kepada poket Pak Ali yang tanam beras kat kampung. Barulah akhirnya wujudnya restoran, wujudnya supply beras, wujudnya pertanian. Bagaimana duit itu dia kena berjalan. Tapi kalau duit itu duduk kat saya seorang, saya tak nak keluar. Adakah saya dapat makanan dekat kedai Ahmad? Tak dapat. Adakah Ahmad akan buka restoran kalau semua nak makan free? Takkan. Adakah Acan hantar beras dekat kedai kalau kedai tu tak bayar? Takkan. Jadi makna semua production, semua kegunaan manusia tak guna kalau duit tetap keluar. Sebab tu Islam dia push duit supaya keluar. Dia push duit supaya bergerak. Sebab tu yang pertama yang push duit supaya bergerak ialah hukum haram menyimpan duit tanpa membelanjakan
dan haram menyimpan duit kalau tak belanja tanpa keluarkan zakat. Amin, ada dua option. Sama ada kita belanja tak kena zakat. Kalau kita simpan maka kena zakat. Sebab apa? Sebab Islam nak pastikan duit itu tak membeku dalam akaun kita seorang. Itu cara dalam, cara dalam Islam. Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila mana duit itu dah merata, 10 rakyat seorang ada 10 juta, makanya akan ada 10 pekerjaan, 10 production dalam negara tersebut, disebabkan ke 10-10 orang mampu untuk membuat, untuk mengeluarkan produk, untuk mengeluarkan pertanian dan seumpamanya. Sebab apa? Sebab bila dijual, 9 orang lain akan membeli daripada dia. Itulah namanya velocity of money. Duit dia kena keluar. Baik, bila kita faham gitu, soalannya ialah duit ini bila dia bergerak secara semula jadi tanpa kawalan, kemungkinan dia akan bergerak, dia akan berkumpul satu tempat. Dekat mana? Kalau berlakunya monopoli dalam negara tersebut, duit itu akan berkumpul dekat di suara. Kalau berlakunya kezaliman ekonomi dalam negara tersebut, duit itu hanya berkumpul dekat seorang dua. Maka sebab tu dalam Islam dia ada kaedah ni. Yang pertamanya nak kawal benda ni, sama ada Islam atau konvensional, maka di sana kena ada sistem cukai. Sistem cukai ni mana ambil. Tapi soalannya ialah nak belanja kat mana. Kerajaan bila ambil cukai dari sini, dari sini, dari sini, dari sini, so duit tu nak belanja dekat mana. Maka di situ dia timbulnya persoalan kestabilan ekonomi dari segi macam mana dia nak, apa nama, dia nak ratakan duit itu supaya ada pada setiap orang dan setiap orang ada kuasa beli untuk nak membeli, supaya barang-barang yang dijual dalam negara tersebut akhirnya laku. Bagaimana? Baik, di sini yang saya nak fokuskan berkenaan dengan hukum yang ada dalam Islam berbeza dengan hukum yang ada pada konvensional. Dalam Islam, untuk nak seratakan ekonomi dan menguatkan kuasa beli, Islam mewajibkan supaya cukai itu diambil daripada orang miskin, ambil daripada orang kaya untuk diagihkan kepada orang miskin. Supaya apa? Supaya ekonomi itu serata. Konvensional ni dia terbalik. Cukai kebanyakannya diambil daripada orang miskin, kemudian dipam kepada orang kaya. Cuma banyak atau sikit. Bezanya banyak atau sikit. Negara hak adil, dia ambil sikit daripada orang miskin. Negara hak zalim, dia ambil banyak daripada orang miskin. Negara hak zalim, dia agih banyak kepada orang kaya. Negara hak adil, dia agih sikit kepada orang kaya. Dan berkata-kata beza dengan Islam. Beza dengan Islam, dia hanya ambil daripada orang kaya, dia tak ambil daripada orang miskin. Bila agih pula, dia akan agih kepada orang miskin. Dia tak sama dengan yang bukan Islam. Contohnya kita ambil senang. Bila saya sebut cukai itu diambil daripada orang miskin, bagaimana cukai boleh diambil daripada orang miskin? Kita tengok macam sumber kerajaan, cukainya bukan daripada orang miskin, cukainya daripada korporat banyak. Cukai korporat 60-70%. Maknanya orang kaya yang bayar. Macam mana saya kata tak, orang miskin yang bayar? Sebab apa saya kata begitu? Sebab cukai-cukai yang dibayar oleh orang kaya, sebenarnya sumber cukai mereka hakikatnya dibayar oleh orang miskin. Contoh senang saya ambil tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tengok antara yang kaya, saya kat telco contohnya ABC lah. Contoh Telkom ke Maxis ke apa ke, dia orang bayar cukai yang tinggi kepada kerajaan. Baik, cukai-cukai yang mereka bayar tadi, daripada mana sumber dia? Cukai-cukai itu sebenarnya dibayar oleh customer-customer mereka. Hak RM10, cukai RM1, maka cukai RM1 itu siapa bayar? Customer mereka yang bayar dengan cara mereka markup harga barang, yang menyebabkan akhirnya pembayar cukai yang sebenar dan konvensional sebenarnya adalah customer, bukannya syarikat. Sama ada nama cukai itu GST ataupun nama cukai itu SST, dua-dua jenis cukai ini sebenarnya yang bayar itu adalah customer, bukan yang bayar itu adalah syarikat.
Maka akhirnya macam saya pernah tengok hari tu orang kata Malaysia ni non-Muslim paling banyak bajukan. Tiba sebutlah syarikat ni non-Muslim, syarikat ni korporat-korporat besar. Dia orang tak faham sebenarnya bayar tu bukan syarikat tu, bukan token tu yang bayar, yang bayar siapa dia? Dia punya customer-customer ni. Mana kalau ramai customer Muslim, mana Muslim lah paling banyak bajukan sebenarnya. Tapi orang kaya dalam konteks konvensional, sebenarnya mereka tak bayar juga yang banyak. Nampak ni dengan orang miskin. Kalau negara yang lebih baik, UK sebagai contoh. UK ni kira negara yang ekonominya bagus. Tapi konsep ekonomi yang tetap juga ambil daripada orang miskin, bukan ambil daripada orang kaya. Tapi mereka ambil daripada orang kaya tak banyak, berbanding dengan sebahagian negara yang tak Islamik yang lain, tapi mereka agihkan kepada orang miskin banyak tak banding dengan negara yang lain. Tapi konsepnya tetap diambil daripada orang miskin. Cuma banyak sikit dia agihkan banyak ataupun sikit. Itu je biasa dia. Tapi dalam sistem Islam, bila dikenakan sesuatu sistem cukai, dalam Islam mustahil cukai itu boleh diambil secara tidak langsung daripada orang miskin. Kalau tuan-tuan belajar tentang kaedah hul dalam Islam, hul ni satu-satunya formula yang menjadikan mana-mana syarikat dia tak boleh lepas dia punya cukai kepada kepada pembeli. Contohnya saya berniaga kereta. Bila saya berniaga kereta, sebagai contoh, bila saya kena bayar cukai, zakat, jizyah atau farash atau usyur, bila saya kena bayar, mestilah lepas tahun. Jadi hari ini bulan 1, contohnya hul saya habis bulan Disember. Kalau saya bayar hari ini, impossible sebab saya tak boleh nak congok berapa anggaran cukai saya. Sebab apa, dia ada kaedah hul. Kalau tuan-tuan kaji hul ni, dia menjadikan mustahil kita boleh bayar cukai pada hari ini, menyebabkan bila kita tak tahu berapa cukai kita sebenar, menyebabkan macam mana kita masukkan cukai dalam harga barang, tak boleh. Impossible. Tapi conventional dah ada installment cukai, dah ada congakan. Kalau orang korporat dah kena bayar, dah kena bayar cukai-cukai installment ni dalam anggaran-anggaran cukai untuk tahun tersebut. Jadi bila dah ada anggaran cukai tadi, dia dah kalkulate, menyebabkan akhirnya dia akan masukkan harga barang, dia akan masukkan dalam harga servis, dia akan masukkan dalam harga produk, sebab cukai itu jadi kos. Akhirnya siapa-siapa saja yang beli barang dia, yang gunakan servis dia, orang tu akan bayar cukai bagi pihak dia melalui pembelian barang yang dia yang dijual. Contoh senang saya ambil, kita telefon seminit kena 10% katakan, bulan tu kita kena RM100 katakan contoh, sebagai contoh. Jadi RM100 yang kita bayar tu, congoknya congok RM5 untuk hot syarikat yang apa, yang kios hot jual SIM card katakan contohnya, ataupun yang jual prepaid. Daripada 100, dia dapat dalam 5%, RM5. Syarikat hotel group pula dapat RM30. Yang RM60 lagi kos, bayar orang kerja dia, bayar ni, bayar itu, maintenance dan sebagainya, RM60. Untuk bersih dia, kata contohnya RM45, RM5 pula untuk orang yang jual prepaid. Contoh kata, tiba-tiba syarikat tu kena bayar GST 6%, bermakna dia kena bayar RM106 ataupun kena SST sebanyak katakan contohnya 6%. Tapi SST tu bukan yang jual prepaid, kena bayar oleh katakan contohnya Celcom ke Maxis ke DG ke apa ke, dia kena bayar 5% ataupun 6% SST sebagai contoh. Jadi 6% tu siapa yang akan bayar? Dia akan naikkan harga agak kau. Kos sebelum ni semini mungkin 10%, akhirnya jadi semini mungkin jadi 10% plus dengan kos 0.4 sebagai contoh. Jadi sepatu 100, kosnya sekarang ni dah jadi RM106. RM6 yang kita bayar melalui bil kita, melalui prepaid kita, sebenarnya untuk apa?
sebenarnya bukan untuk Maxis, bukan untuk DG, tapi sebenarnya itu untuk kerajaan. Bukan kita yang bayar, bukan syarikat yang bayar, tapi kita yang bayar. So maknanya bila kita bayar RM106, RM5 untuk orang jual prepaid, RM35 untuk syarikat Maxis kata contohnya, RM60 ialah untuk orang yang buat kerja, RM5 lagi ialah untuk kerajaan. Jadi kerajaan income daripada mana? Daripada buyer sebenarnya, bukan syarikat korporat. Menyebabkan cukai dalam komisional dengan formula-formula dia menjadikan orang yang bayar itu ialah orang miskin, pengguna, pembeli, pengguna servis, dan itulah yang akhirnya menjadikan orang miskin bayar cukai lagi banyak daripada orang kaya. Tetapi dalam Islam dengan sebahul mereka saya boleh sebut, kos cukai tak boleh nak dipas kepada pembeli. Menjadikan orang yang betul-betul bayar cukai dalam Islam ialah tokai-tokai korporat. Itu ringkasan yang saya boleh yang saya boleh sebutkan. Sebab apa? Sebabnya ialah jumlah cukai yang diambil daripada orang kaya dalam Islam tujuannya untuk diberi kepada orang miskin. Siapa orang miskin? Iaitu mereka-mereka yang memerlukan tetapi tak cukup duit untuk membeli. Macam saya kata tadi, kalau kita ada 10 rakyat dalam negara, seorang jual barang, 9 tukang beli, tapi satu tukang beli tak ada duit nak beli barang dia, maka apa yang berlaku? Barang akhirnya tak laku. Maka dalam Islam dia ambil daripada seorang ni keuntungan dia, hak ada kata 10 juta tadi, dia akan agih kepada 9 orang yang lemah kuasa beli. Bila agih kepada 9 orang ni, apa kesan ekonomi? Yang 9 orang ni akan mula membeli balik. Bila dia membeli, siapa akhirnya siapa yang akan dapat kesan positif? Hak yang seorang yang keluarkan cukai tadi, yang hanya ambil diberikan kepada 9 yang miskin, maka 9 yang miskin dia akan mula membeli, maka dia akan laku. Jadi akhir hak 9 miskin dia tak akan kekal dalam kemiskinan, dia akan naik taraf dari masa ke semasa, dan akhirnya hak 9 daripada 10 tadi yang asalnya tak ada kuasa membeli, akhirnya mereka ada kuasa untuk membeli disebabkan kerajaan ambil daripada orang kaya, beri kepada mereka untuk mereka belanjakan bagi keperluan asasi-asasi mereka. Yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab apa kita kata bila Islam buat macam tu menyebabkan ada kuasa beli? Namanya bahkan ada kuasa beli. Sebabnya ialah Islam ni dia ada hukum ni. Kira cukai ada. Macam contoh kita bayar zakat. Bila kita bayar zakat, kira-kira congok-congok, kita ada katakan contoh kadar zakat yang kita kena bayar, zakat bul aset kita katakan RM20,000. Maka kita kena bayar berapa? 2.5%, maknanya kita kena bayar sebanyak RM500 kita contohnya. Baik, kita bayar RM500. Bila kita bayar RM500, boleh kurang tak? Kita kata kita bayar RM400. Tak boleh. Kalau sepatut RM500, kita bayar RM400, hukumnya berdosa. Tetapi kita juga kena ingat bahawa dalam Islam bukan hanya ada hukum kutip. Hukum kita bayar zakat sebagai contoh tak? Di sana juga ada hukum yang berkaitan dengan kadar untuk kita mengagihkan zakat. Zakat ni dia bukan ikut suka nak agih berapa. Dia tak sama dengan sistem cukai bila kajian kutip. Ikut suka dia nak bagi kat sini ke, nak bagi kat sini ke, nak bagi kat sini, itu atas kerajaan. Bulan 10, kerajaan akan buat belanjawan. Dia nak bagi dekat orang miskin berapa, dia nak bagi dekat korporat berapa, dia nak bagi dekat ni berapa, dekat tu berapa. Dia tidak ada panduan yang lengkap. Dia tidak ada satu guideline yang komplit. Tapi dalam Islam, bila kajian kutip cukai, bila nak agihkan, di sana ada panduan yang komplit yang tak boleh disentuh oleh hatta kerajaan, hatta khalifah yang paling besar sekalipun. Apa dia? 25%. Dalam 28 jadi dalam 20. Nak datangkan matematik ni.
28 sekitar dalam 40%, sekitar 40%. 40% ni lah untuk orang miskin. Itu paling diutamakan dalam belajar orang Islam. Sebab apa? Bila kerajaan ada sahaja hasil bumi, ada cukai dan seumpamanya, yang paling utama yang kerajaan akan agihkan ialah kepada orang miskin. Sebab apa? Sebabnya ialah untuk menaikkan kuasa beli. Untuk menaikkan kuasa, kuasa beli. Bila kerajaan agih, berapa kerajaan mesti agih? Dalam Islam, bukan ikut suka. Mazhab Jumhur kata minimum kerajaan kena agih ialah utusan. Mazhab Syafi'i kata mesti cukup untuk qudul umri. Apa makna qudul sanah? Qudul sanah ni maknanya ialah kerajaan bila beri kena cukup belanja setahun. Bila beri kena cukup belanja setahun. Contoh yang kita ambil, orang miskin tu dia kerja pagi balik petang, kerja pagi balik petang, gaji dia sebulan hanyalah RM2,500 contoh, ataupun RM1,500. Tapi dia punya belanja asasi dia RM2,000, maka dia orang miskin. Sebab belanja asasi dengan gaji dia tak sama, gaji dia lagi rendah daripada belanja asasi dia. Maka kerajaan bila kategorikan dia sebagai orang miskin, bila kerajaan bagi kepada dia bantuan orang miskin daripada sumber cukai dan sumber hasil bumi dan seumpamanya, kerajaan bila beri kepada dia, kerajaan kena beri sebanyak RM500. Kalau tak cukup tadi, kena kali dengan 12. Kenapa 12? Sebab dalam mazhab Jumhur kena cukup sama sekali beri. Jadi maknanya bila kerajaan beri kepada dia, minimumnya ialah RM6,000. Maknanya dengan RM6,000 tadi campur dengan gaji dia, cukup dia belanja setahun. Dia boleh beli beras, dia boleh beli susu, dia boleh isi minyak, dia boleh bayar api, dia boleh bayar air, dia boleh bayar sewa. Menyebabkan apa dia? Orang jual susu lah, orang jual sayur lah, orang jual beras lah, tuan rumah, orang tak terbengkalai bayar sewa dia. Menyebabkan ekonomi dia akan berjalan dengan baik. Boleh maknakan? Sebab apa? Orang yang paling rendah, paling lemah ekonomi sekarang mampu membeli. Tapi kalau orang yang paling rendah hanya diberikan hanya gula-gula cukup makan, berapa setahun? Dapat 500 setahun. Padahal kawan tu perlukan lagi 6,000 setahun. Menyebabkan akhirnya rumah sewa tak bayar. Bila rumah sewa tak bayar, apa kesan? Tuan rumah tak mampu nak bayar loan bank. Bila tak mampu nak bayar loan bank, akhirnya rumah kena lelong. Bila rumah kena lelong, bank lelong, tak laku juga. Sebab apa tak laku? Sebab orang tak mampu membeli. Akhirnya dia akan efek kepada ekonomi terkaya dalam negara, disebabkan sebenarnya disebabkan di bawah tak mampu untuk nak tampung kebelan ekonomi. Tapi kalau di bawah dia boleh membeli. Maknanya kalau kalau kita ambil contoh tadi, orang miskin sekarang mampu membeli bukan sahaja keperluan asasi, tapi bolehlah petang-petang dia beli buah pisang, dia beli cokodo. Tapi sebelum ni dia tak mampu membeli, nak makan tapi tak mampu beli. Sebab apa tak mampu? Sebab tak cukup gaji. Dia perlukan RM2,000 sebulan tapi gaji dia hanya RM1,500, tak cukup RM500. Menyebabkan tengok buah pisang, nak beli tapi tak mampu. Bila tak mampu, apa kesan? Penjual buah pisang bukan orang miskin, tapi disebabkan orang yang ada 10 orang dalam kampung tersebut, 10 orang memang nak beli tapi yang mampu beli seorang je. Menyebabkan buah pisang dia tak laku. Bila buah pisang dia tak laku, dia boleh tukar kereta tak? Tak boleh. Pakai kereta tu lah daripada 10 tahun lepas sampai dulu. Apa kesan? Kereta pun tak laku. Bila raya, hak miskin pembeli buah pisang pun tak mampu nak beli baju baru. Hak jual buah pisang pun tak mampu sebab pembeli buah pisang yang potensial pembeli tadi tak membeli. Maka bukan miskin, bukan sahaja hak yang level paling bawah yang termiskin, tapi hak supply kepada orang miskin pun tak mampu juga. Sebab apa? Orang miskin tak membeli. Kesannya kereta pun tak laku. Kesannya unify pun orang tak pakai. Kesannya ialah kalau pakai telefon kena jatuh. Selco pun efek, Maxis pun efek. Kapal terbang pun tak laku sebab orang kaya je naik, orang ramai tak naik.
maka memberikan kesan ekonomi harta kepada atasan disebabkan oleh kuasa budi mereka bawah. Sebab tu Islam ni caranya yang diambil daripada orang kaya, dia tak pump dekat orang kaya, tapi diambil daripada orang kaya, dia pump dekat bawah yang paling rendah kuasa ekonomi, supaya orang bawah membeli gua besar. Bila gua besar laku, toke gua besar akan beli kereta, tukar kereta. Bila tukar kereta, bila kereta laku, bila kereta laku, maka di sana akan menjana semula ekonomi dan negara, disebabkan kuasa beli itu sudah merata 10 rakyat 10 semuanya ada kuasa, ada kuasa beli. Itu cara dalam Islam meningkatkan kuasa beli daripada rakyat, iaitu mengagihkan cukai kepada rakyat termiskin dengan kadar kutusan. Mazhab Syafi'i. Tapi kalau kita ambil contoh, hari ini konvensional yang paling laris buat kuasa beli ini ialah gaji minimum. Bahkan dunia hari ini macam mana nak naikkan kuasa beli rakyat? Gaji minimum. Gaji minimum nak banding dengan putusan mana lebih baik? Kalau kita congok dari segi logik, kita congok dari segi analisa, dan juga kita congok dari segi unjuran, mana lebih baik? Dalam Islam, nak naikkan kuasa beli macam mana cara dia? Kerajaan kena ambil cukai orang kaya, kena beri kepada orang miskin, biar cukup belanja setahun. Cara konvensional apa dia? Dia ambil daripada toke-toke, owner-owner korporat, supaya diberikan gaji minimum kepada pekerja-pekerja mereka. Apa kesan ekonomi? Mungkin pada peringkat awal naik kuasa beli, tetapi next year, tahun seterusnya, dia akan menimbulkan inflasi. Kalau tuan-tuan ambil basic ekonomi, dia akan ada bab ini. Gaji minimum semakin diimpos oleh kerajaan semakin tinggi, maka semakin tinggi akan berlaku inflasi. Jadi sebab tu kerajaan kena kontrol. Kalau tak sedap gaji minimum tahun ni RM10,000 boleh, kerja buat macam tu. Tapi walaupun baik untuk orang miskin, tapi sebenarnya tak baik untuk syarikat. Senang contoh anda ambil, macam saya punya kedai. Saya punya kedai sekarang ada dua pekerja. Dua pekerja ni seorang gaji RM1,000, seorang gaji RM1,000. Saya contoh macam orang kakak saya dulu, maknanya kedai dia dua pekerja, seorang gaji RM1,000. Sel kedai tadi, dia punya income per sel sekitar dalam RM4,000 sebulan. Jadi RM4,000 tu boleh dia bayar rumah RM1,500, kereta RM1,500, dia boleh makan minum. RM4,000 tu ngam-ngam dia, tak boleh simpan banyak. Okey, dengan satu kedai, dua pekerja, gaji RM1,000. Tiba-tiba kerajaan pun kuat kuasakan gaji minimum. Semua kedai-kedai mesti bayar gaji pekerja dia minimum RM1,200. Kalau tidak, kerajaan akan denda, kena tutup premis. Contohnya lah. So maknanya, apa yang berlaku? Maknanya kakak saya sebelum ni, expenses dia hanya RM2,000 untuk pekerja. Sekarang sudah naik RM2,400. Kenaikan RM400. Bila berlaku kenaikan RM400, daripada mana kakak saya nak cakap? Nak ambil daripada RM3,000, dah tak cukup lah. Nak bayar rumah, bayar kereta dan sebagainya. So, macam mana nak buat? Kakak saya terpaksa naikkan harga barang dekat kedai supaya dapat lagi extra RM400 untuk nak bayar kenaikan gaji pekerja yang diwajibkan oleh kerajaan. So, apa kesan dia? Mana barang session dia akan naik? Bayangkan kalau satu kilang besar dia ada, katakan contohnya 1,000 pekerja. Kalau berlaku kenaikan gaji minimum itu menyebabkan kilang tu bukan naik, expense dia juta-juta. So macam mana kilang nak dapur? Mesti dia akan naikkan harga barang. Hari ini naik harga barang, kerajaan akan naikkan kadar minimum. Naikkan kadar minimum, tahun berikutnya naik harga barang. Dan bila dah susah, yang ini dikatakan, dinamakan sebagai inflasi. Maka takkan selesai masalah. Tapi kalau kerajaan beri, ambil cukai daripada saya tuan kedai, ambil cukai daripada korporat, beri kepada siapa? Orang miskin. Maka orang miskin apa dia buat? Dia masuk kedai saya, dia membeli barang. Sebelum ni dia hanya beli barang asasi,
akuntansi, fan, pemadam, kereta. Orang lain tak belilah. Contohnya dia ambil satu ragam ekonomi yang biasa kita nampak setiap hari. Ya saya sini nampak, ada saya luka kedai saya nampak kerana ragam-ragam itu. Contoh saya ambil, masuk mak dengan tiga anak. Anak yang pertama umur 2 tahun, betul-betul nak beli pen sebab esok nak sekolah. Bawa lagi dua orang, umur berapa tahun? Umur 6 tahun. Kalau seorang lagi, masih juga pasti umur 5 tahun. Bila masuk kedai, dia akan beli pen, dia akan beli pemadam, dia akan beli kertas. Padahal kedai saya itu banyak. Ada stiker Ultraman, ada barang mainan, ada jajan, kok ada 5% satu. Tapi bila dia masuk, dia hanya beli pen, kertas dan pemadam. Untuk saya kecil. Jadi tak ada tak pun, tapi isu sebab apa? Bila anak dia pegang sahaja stiker Ultraman sebagai contoh, mak dia pun katak tangan dia, jangan ambil. Bila anak dia pegang sahaja mini, kalau ada 5% tu, mak pun ketuk tangan, jangan ambil. Sebab apa? Bukan mak tak nak baikkan anak, sebenarnya mak kena bajet. Sebab mak kena bajet, sebab mak, sebab ayah bekerja dapat RM1,500 sedangkan api, air, rumah dan sebagainya ialah RM2,000. Menyebabkan anak nak beli stiker Ultraman pun kena jaga. Apa kesan? Barang saya tak ada. Kalau kerajaan MPOS naik gaji minimum, saya terpaksa naik ke barang. Tapi kalau kerajaan ambil cukai daripada saya, beri dekat orang miskin. Orang miskin tadi dapat ekstra cukup untuk belanja setahun. Bila anak masuk nak beli patung Ultraman, nak beli jajan, akhirnya mak kata tak ambil, mak bayar. Bukan barang mahal. Jadi menyebabkan sales saya naik. Bila sales saya naik, pekerja saya tahun depan nak berhenti sebab apa? Kedai depan tu tak awal RM1,200. Dia punya gaji. Dan saya kata kalau depan tu tak awal RM1,200, saya pun boleh tawar juga sebab saya ada untung. Sebab orang beli bukan orang beli pen je, bukan orang beli kertas je. Orang beli sampai jajan semua orang beli. Sebelum ni sales saya mungkin RM10,000, sekarang naik jadi RM12,000 sebab apa? Orang beli macam-macam. Untung saya sebelum ni mungkin RM4,000 saja, tapi dah naik jadi RM6,000. Sebab apa? Bukan orang beli kertas, bukan beli pen saja. Orang beli barang yang bukan hanya necessaries. Hatta, patung, Ultraman, orang beli stiker, orang beli mimi, orang beli jajan, orang beli. Jadi menyebabkan laku. Menyebabkan bila laku, kedai depan offer pekerja saya RM1,200. Sedangkan saya hanya bayar RM1,000. Saya sayang dekat pekerja tu sebab dia lama. Bila dia nak lari, saya mampu tak naikkan gaji RM1,200? Sebab tak nak dia lari. Mampu tak? Mampu. Jadi makna akhirnya gaji dia nak RM10,000 juga. Tapi bukan dengan cara kerajaan paksa saya. Caranya ialah kerajaan kena ambil duit daripada korporat, tokai, kedai dan sebagainya, beri kepada orang miskin. Dia membeli, saya ada untung, menyebabkan saya mampu untuk naikkan gaji dia. Bila naikkan gaji dia dengan keuntungan, barang tak akan naik harga. Kata apa nak? Itu cara pusingan dalam Islam. Sebab tu nak tingkatkan kuasa beli rakyat, dia kena naikkan. Dia kena ambil cukai, kena beri kepada orang yang paling miskin supaya mereka ada kuasa beli, barang jadi laku, untung lagi banyak, maka menyebabkan cukai lagi tinggi, maka menyebabkan akhirnya tak timbul masalah barang banyak, orang mahu tapi tak laku. Ini masalah ekonomi kita sekarang. Masalah ekonomi kita sekarang antara paling teruk ialah rumah. Banyak rumah oversupply. Kalau di Johor itu satu tempat tu dekat dengan tu separuh taklah tu bukan oversupply. 10 rakyat ada 20 rumah dah. Rakyat 10, rumah ada 10. Tapi hak 10 rumah tadi daripada 10 orang yang sepatutnya beli rumah yang mahukan rumah, tapi daripada 10 orang tu yang mampu beli hanya 4 orang saja. Menyebabkan 6 rumah tak laku disebabkan oversupply kepada kuasa yang mampu membeli. Tapi orang yang nak rumah cukup ramai. Tapi sebab apa dia tak beli? Sebab dia tak ada duit. Maka bolehlah kerajaan nak cuba selesaikan masalah rumah terbengkalai yang tak laku dengan cara buka kepada orang luar untuk beli rumah kita sebagai contoh. Itulah yang jadi masalah ekonomi. Iaitu barang ada, orang mahu tapi tak mampu beli. Macam saya jual, saya dulu berniaga motosikal sebagai contoh. Beza dengan 6 tahun lepas dengan sekarang.
Sebelum ni kalau jual motosikal, biasanya kalau 4 bulan, 5 bulan tu dah laku dah. Dan memang dah ada orang beli lah. Tapi lately ni, sampai dekat setahun pun tak ada orang beli lagi. Bulan lepas saja ada 3 orang nak beli motor jenis Dyna, jual paling bawah RM49,000 sampai RM55,000. Itu pun 3 orang yang nak beli pergi plan loan tak lepas. Sebab apa tak lepas? Sebab dia punya hutang banyak. Dah buat loan itu, dah buat loan ini, nak campur pula loan motor, bank tak bagi. Menyebabkan dia tak lepas loan dan motor akhirnya tak laku. Sama juga dengan barang-barang lain, dan itulah masalah yang disebutkan. Kuasa beli yang lemah, barang cukup, orangnya cukup, tapi bila nak membeli, orang tak ada duit. Itu yang jadi masalah. Jadi sebab itulah cara nak selesai ialah ambil cukai daripada atas, kena beli dekat orang bawah yang miskin. Maka orang yang miskin dia akan membeli ke atas, ke atas dan ke atas. Maka akhirnya banyak lapisan akan mampu membeli barang-barang yang bukan sahaja keperluan, tetapi barang-barang yang menjadi orang kata kesenangan, yang menjadi ketenangan dan juga menjadi satu keperluan kepada masyarakat kita. Jadi saya setelah yang dapat kita kongsi pada malam ini berkenaan dengan bagaimana kuasa beli itu dapat ditingkatkan daripada bawah naik ke atas, bukan daripada atas dia turun ke bawah macam yang kita sebutkan tadi. Tuan-tuan boleh faham tak? Boleh faham kan? Alhamdulillah, nampak gambar aku, alhamdulillah. Sebab saya usia juga takut tak faham. Tapi saya pula nak fikir-fikir cara mana nak terang yang paling mudah. Saya itulah yang paling mudah. Jadi insyaAllah lah, mudah-mudahan dengan penangan kita ni. Tapi tuan-tuan boleh faham tu bagus lah. Sebab nak faham ni bukan mudah tuan-tuan. Ambil masa bertahun-tahun dah mengaji dah. Ambil master lagi, ambil BA lagi, dulu bekerja bidang kewangan pula. Akhir nampak faham lah benda saya ceritakan tadi. Tapi tuan-tuan, alhamdulillah boleh faham dalam masa setengah jam saja. Saya mengaji kat 10 tahun baru faham, tuan-tuan setengah jam ni boleh faham. Tapi okey lah tu. Tapi kalau tuan-tuan masih tak faham lagi, baru 50% bagi saya tak pelik lah. Sebab bagi saya lah benda saya ceritakan hari ni bukan benda yang basic ekonomi sebenarnya, tapi yang quite high level ekonomi. Sebab yang saya sebutkan tadi termasuk isu demand supply equilibrium of the demand supply dan seumpamanya, itu agak tinggi. Biasa orang ambil certified ambil certified ekonomi semua, baru dia orang akan masuk dalam bab ini. Tapi alhamdulillah malam ni kita boleh mudahkan cerita supaya sebenarnya, sebab benda ni benda yang melengkari kita sebenarnya, melengkari kita sehari-hari dengan hutang yang pelbagai, dengan ni yang pelbagai, menyebabkan kita sempit ekonomi. Nak selesainya, macam saya sebut tadi, kita kena pastikan sistem ekonomi kita ambil daripada orang kaya, kena beri kepada orang miskin. Barulah dia akan selesaikan masalah yang kita sebutkan tadi. Jadi saya rasa telah dapat kita bincang dan masa pun kita maaf tak mengizinkan. Jadi kita sama-sama tangguh pulang kita dengan membaca kapal ke majlis dalam surat-surat. Subhanallah.